Bang Fei, nak buat kunci lipat untuk PERODUA AXIA boleh tak? Boleh, ada Fei mesti boleh. Jom tengok. Inilah remote key original untuk PERODUA AXIA. Hari ini kita akan guna flip key design macam ini. Flip key kita akan buat remote board, battery, kunci, immobilizer chip dan setting kereta. Sekarang kita buat kunci dulu. Jom kita buat settings. Okey, sekarang setting sudah siap. Jom kita cek tengok function ke tak. Lock, unlock. Ambil flip key pun nampak stylo sikit. Okey, siap.